Hai semua dan selamat datang. Hari ini kita nak bongkar satu pertarungan kimia yang sangat fundamental yang sebenarnya berlaku di sekeliling kita setiap masa. Dari dalam perut kita hinggalah ke tanah yang kita pijak. Okey, kita mulakan dengan satu soalan. Mesti ramai antara kita pernah rasa kan, pedih hulu hati yang tak selesa tu, lepas tu kita ambil sebiji pil antasid dan tiba-tiba rasa lega. Macam magic. Tapi, apa sebenarnya yang terjadi? Sebenarnya ia bukan majlis langsung. Ia adalah satu tindak balas kimia yang sangat-sangat menarik. Jom kita rungkai misteri ini sama-sama. Okey, dalam pertarungan kimia ni kita ada dua watak utama. Di satu sudut, kita ada asid dan di sudut yang lain, kita ada lawannya, base. Untuk perbincangan kita hari ini, kita akan fokus pada sejenis base yang special yang kita panggil alkali. Jom kita kenal dulu pemain pertama kita, asid. Senang je nak faham asid ni. Bayangkan bila kita larutkan dia dalam air, dia akan melepaskan ion hidrogen atau H+. Ion H+ inilah ha, inilah sumber kuasa dia yang bagi dia semua sifat-sifat asid yang kita kenal tu. Dan untuk setiap hero mesti ada lawannya kan? Kenalkan alkali. Alkali ni pula bila dia larut dalam air, dia akan melepaskan ion hidroksida atau OH negatif. Inilah kuasa alkali yang akan menentang asid tadi. Jadi kalau kita letak sebelah menyebelah nampak jelas kan asid keluarkan H+ alkali pula keluarkan OH negatif tapi poin paling penting kat sini ialah kedua-duanya perlukan air untuk aktif tanpa air mereka tak boleh nak lepaskan kuasa masing-masing airlah yang jadi kuncinya Okey, so macam mana kita nak tahu siapa lagi power dalam pertarungan ni? Macam mana kita nak ukur kekuatan dia orang? Ha, untuk tu kita perlukan satu sistem dan inilah gunanya skala pH. Jangan risau, ia tak rumit pun. Bayangkan je ia macam pembaris kimia. Satu skala ringkas dari nombor kosong sampai 14 yang boleh ukur dengan tepat sama ada sesuatu tu berasid atau beralkali. Ah, ha, macam inilah rupa dia. Senang je nak baca. Lagi rendah nombor pH, contohnya pH 1 macam asid bateri, maksudnya ia sangat-sangat berasid. Dan sebaliknya, lagi tinggi nombor tu, macam peluntur pada pH 13, ia sangat-sangat beralkali. Dan nombor magic dia ialah 7. Tepat-tepat kat tengah. pH 7 ni maksudnya neutrality yang sempurna. Dia tak berasid dan tak juga beralkali. Contoh paling terbaik, air tulen titik keseimbangan yang sempurna. Tapi, cerita dia tak habis kat situ. Bukan semua asid atau alkali ni sama kuat tau. Macam dalam cerita juga, ada watak yang sangat kuat, ada juga yang lemah sikit. Dan kekuatan mereka ni sangat-sangat penting. Asid kuat ni, dia macam all in. Maksudnya, bila dia masuk je dalam air, setiap satu molekul dia akan berpecah atau mengayun dan lepaskan semua ion H+, yang dia ada. Tak ada satu pun yang terkecuali. Bila semua molekul terurai serentak macam ni, maksudnya BOOM! Kepekatan ion H plus dalam air tu jadi sangat-sangat tinggi. Inilah sebabnya kenapa bahan macam asid hidroklorik tu sangat berkuasa dan boleh menghakis. Okey, kalau asid kuat tadi all in, asid lemah ni pula dia macam main selamat sikit. Bila dia masuk dalam air, hanya sebahagian kecil je molekul dia yang akan terurai dan lepaskan ion H plus. Yang lain tu relax je. So hasilnya, tak banyak pun ion H plus yang ada dalam larutan tu. Kesannya tak sekuat asid kuat. Fikirkan pasal cuka kat dapur kita. Ya, yeah, ia berasid. Tapi kita masih boleh makan kan? Ha, itulah contoh asid lemah. Dan konsep kuat dan lemah ni pun sama je untuk alkali. Dan sekarang, bahagian paling best. Kemuncak cerita kita. Apa jadi bila asid dan alkali ni akhirnya bertemu? Apa yang berlaku dalam pertarungan ni? Bayangkan macam ni. Ion H+ daripada asid berjumpa dengan ion OH- daripada alkali dan bila mereka bertemu mereka bukan bergaduh sebaliknya mereka bergabung hasil gabungan ni akan menghasilkan dua benda yang baru dan neutral iaitu air dan satu lagi bahan yang kita panggil garam Persamaan ni mungkin nampak macam rumit tapi sebenarnya ia sangat simple dan cantik. Ia cuma tunjukkan yang ion H plus dan ion OH minus tu saling membatalkan antara satu sama lain. Mereka bergabung untuk jadi molekul air yang stabil dan neutral. Jadi, ingat tak soalan kita mula-mula tadi pasal pedih hulu hati? Sebenarnya, pedih hulu hati tu berlaku sebab ada asid berlebihan dalam perut kita. Pil antasid yang kita makan tu sebenarnya adalah sejenis alkali yang lemah. Dia masuk ke dalam perut, jumpa asid berlebihan tu dan menyutralkannya. Itulah dia, tindak balas penyutralan yang berlaku dalam badan kita sendiri. Okey, so tindak balas penutralan dalam perut kita tadi hasilkan air dan satu lagi bahan, garam. Kita semua tahu air itu apa, tapi apa sebenarnya garam dari sudut pandang kimia ni? Ha, bila kita sebut garam dalam kimia, ia bukan garam dapur yang kita makan tu je tau. Garam tu sebenarnya istilah umum untuk sebatian yang terhasil bila ion H+ daripada asid digantikan oleh ion positif dari alkali. Jadi untuk kes antasid tadi, garam yang terhasil ialah magnesium klorida, sejenis garam yang tak berbahaya. Sebaik saja anda faham konsep ni, anda akan mula nampak aplikasi dia kat mana-mana. Ubat gigi kita yang beralkali tu tujuannya untuk neutralkan asid dalam mulut lepas kita makan. Para petani pula, mereka guna kapur, sejenis alkali untuk neutralkan tanah yang terlalu berasid supaya tanaman boleh tumbuh subur. Nampak tak? Jadi, poin utamanya ialah pertarungan antara asid dan base ni dan tindak balas penutralan ia bukanlah teori dalam buku teks semata-mata. Ia adalah satu proses asas yang berlaku setiap hari yang memberi kesan kepada biologi kita, kesihatan kita dan juga alam sekitar. So, sekarang giliran anda. Dengan ilmu baru ni, saya nak anda cuba perhatikan sekeliling di mana lagi anda boleh nampak contoh pertarungan asid dan base ni berlaku dalam hidup anda teruslah mencari tahu dan teruslah jadi ingin tahu